السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وفقا في الدين يا رب العالمين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد Muslimin muslimat hadirin hadirat para pencinta ilmu yang diberkati serta dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita teruskan bacaan daripada ayat surah an-nisa khususnya kita menyambung آيات سترسنيرية آيات كيلو بن بلس الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني توبت الآن قَالَ إِنِّي ana الْآنَ وَلَا الَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارًا أُولَئِكَ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا صدق الله العظيم Maksudnya ialah Dan tidak ada gunanya taubat itu kepada orang-orang yang selaku, selalu melakukan kejahatan Hinggalah Apabila salah seorang dari mereka hampir mati Berkatalah ia Sesungguhnya aku bertaubat sekarang Yang ini sedang taubatnya itu sudah terlambat Dan demikian juga halnya Orang-orang yang mati sedang mereka tetap dalam keadaan kafir Orang-orang yang demikian Kami telah sediakan bagi mereka Azaban alimah Azab -alima, adab seksa yang tidak terperi sakitnya Ayat ke-89 ini tuan-tuan seperti yang diketahui merupakan sambungan bagi makna yang telah kita bincangkan pada ayat ke-17. Yang mana pengharapan yang Allah Subhanahu Wa Taala sediakan kepada seluruh umat manusia iaitu selagi mana diberikan kesempatan bernafas, selagi mana ada kesempatan bernyawa di atas muka bumi, adanya kesempatan mereka mendapatkan rahmat dan juga keampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kan dalam tida, dalam keadaan tidak melakukan dosa sekalipun dianjurkan kita untuk memperbanyakkan meminta ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan juga menyebutkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh setelah mana kita mengerjakan solat fardu yang lima wirid yang pertama dibacakan sesudah memberikan salam yang kedua ialah kita beristighfar sebanyak tujuh sebanyak tiga kali. Seperti mana yang diceritakan oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas mengerjakan solat fardu yang lima maka wirid ataupun zikir yang dibaca oleh Nabi ialah mengucapkan istighfar sebanyak tiga kali. Kita lihat di sini tuan-tuan hatta setelah mana mengerjakan ibadah yang sangat agung Ibadah yang menjadikan seseorang dicintai oleh Allah Tetap selepas itu kita meminta kampunan dari Allah Subhanahu SWT Menunjukkan bahawa peribadi mulia yang dimiliki insan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu SWT Menjadikan tidak berlalu dari hari-hari kehidupannya Melainkan dia pasti membasahi lidah Meminta kampunan dari Allah Subhanahu SWT Direkodkan Nabi Sallallahu Nabi SAW dalam keadaan Nabi telah diampunkan dosa-dosa baginda yang lepas dan yang akan datang. Nabi SAW tidak ada yang mampu menandingi kedudukan yang Allah berikan di hari akhirat. Tetap Nabi SAW mengungkapkan istighfar tidak kurang daripada 70 ataupun 100 kali dalam tempoh sehari. Inilah menunjukkan betapa pentingnya manusia meminta keampunan daripada Allah Taala. Betapa banyak kebaikan yang tertahan Keberkatan yang tidak diberikan Disebabkan ada dosa-dosa yang belum diampunkan oleh Allah Subhanahu SWT Lalu Allah SWT sebutkan mereka yang melakukan dosa itu dalam keadaan bijahalah Dalam keadaan mereka itu jahil Jahil yang kita sebutkan tuan-tuan ialah seorang yang mengetahui akan kesalahan Tetapi tetap dia terjatuh daripada melakukan kesalahan itu Perlunya ada keinsafan segera yang menyelubungi hatinya lantas meminta kampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan merupakan satu yang diwajibkan oleh Allah ke atas dirinya ke atas zatnya yang maha agung mereka yang benar-benar bertaubat dengan tulus dan ikhlas maka Allah Subhanahu wa taala memberikan jaminan dan janji dan tidak ada yang sebaik janjinya melainkan Allah Subhanahu wa taala la yukhliful miiat Allah sekali-kali tidak mengmungkiri janji yang Allah Subhanahu wa taala telah pun ungkapkan. Apakah janji Allah pada ayat yang lalu Allah sebutkan fa ulaa igaytubullahu alaihim. Maka mereka yang benar-benar taubat mereka tulen taubat yang sempurna maka Allah Subhanahu wa taala pastilah akan mengampunkan mereka. Sesungguhnya Allah aliman hakima. Allah Subhanahu wa taala Maha bijaksana lagi Maha Allah mengetahui lagi Maha bijaksana. Setelah mana pengharapan taubat disebutkan, lalu kemudian datangnya ingatan pada ayat seterusnya. Bahawa mereka yang tidak diterima taubat di kalangan manusia ialah mereka yang tidak bersungguh-sungguh bertaubat, hatta dalam diri seorang muslim sekalipun. Dan yang paling yang paling ditimpa dengan bencana dan musibah ialah seorang yang diberikan kesempatan hidup sehinggalah ke akhir kehidupannya hembusan nafasnya terakhir maka dia tetap dalam keadaan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala maka mereka ini walaupun di akhir kesempatan itu mereka seolah-olah menyesali perbuatan seolah-olah bertaubat maka taubat mereka tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala Allah menyebutkan pada ayat ke-18 ini walaisatit taubatu lilladheena ya'malunas sayiat hatta idza hadhara ahaduhumul maut dan tidaklah taubat itu kepada orang yang melakukan sayiat di kalangan ahli tafsir menyebutkan yang dimasukkan dalam ayat ini ialah golongan yang terus-menerus melakukan as-sayiat iaitu sebarang bentuk dosa Walaupun dosa ini dikategorikan adanya dosa yang sagair, ada dosa-dosa yang kecil dan adanya al-kabair, adanya dosa-dosa yang besar. Dosa-dosa kecil tuan-tuan secara umumnya boleh terhapus dengan kita melaksanakan amalan salih Dengan amalan salih itu maka akan menghapuskan dosa yang kecil Tetapi kalau dosa yang kecil dilakukan secara berterusan Dan tidak diiringi dengan amalan salih Maka yang kecil itu akan menjadi besar. Kerana diumpamakan dosa itu oleh Nabi seperti mana titik hitam yang uh, tertulis yang ada pada hati seseorang. Selama mana titik hitam itu semakin banyak, semakin berkembang, maka ia akan menggelapkan hati seseorang, lantas akan menutup hatinya daripada disinari hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalimah sayyiat juga boleh dimaksudkan dengan dosa-dosa besar. Walaupun secara umumnya tuan-tuan kalimah dzunub dalam al-Quran merujuk kepada dosa yang besar, kalimah sayyiat merujuk kepada dosa-dosa kecil. Tetapi dalam konteks ayat ini tuan-tuan, seorang yang terus-menerus melakukan kesalahan dosa yang kecil sekalipun menjadikan kesalahannya itu menggunung tinggi seolah-olah telah melakukan dosa yang besar. Dan tidak diiringi dengan amalan soleh Maka dalam keadaan orang yang sedemikian Ketika mana hampir kepada saat kematiannya Dia tidak bertaubat Sehinggalah benar-benar Malaikat hendak menarik nyawa daripada batang tubuhnya Baru dia mengungkapkan kata-kata yang berupa ketakutan Sedangkan dalam keadaan itu tuan-tuan Taubat dalam keadaan orang yang sedang takut Hampir kepada saat dia ditarik nyawanya Maka ketika itu taubatnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu SWT kerana seutama-utama taubat tuan-tuan ketika mana dalam keadaan dia diberikan kesempatan Dalam keadaan sihat sejahtera Tetapi keinginan hatinya lah tanpa dia dipaksa oleh mana-mana pihak Tanpa ditekan dengan mana-mana situasi Dia mengungkapkan taubat kepada Allah Subhanahu SWT Seperti mana tuan-tuan Nabi SAW menyebutkan di antara Peringkat sedekah yang tertinggi ialah seorang yang bersedekah dalam keadaan sihat tubuh badannya dalam keadaan hatinya ingin mengumpulkan kekayaan, dalam keadaan hatinya takutkan kepada kefakiran. Tetapi dengan situasi sedemikian tetap dia mengeluarkan sedekah dengan sebaik-baiknya. Kerana itu tahap keimanan yang tertinggi yang dimiliki oleh insan. Berbanding dengan seorang yang dalam keadaan ditimpa dengan sakit, ditimpa dengan keadaan kering, barulah kemudian dia terbuka hati bersedekah. Kerana dia tahu dengan sedekah itu akan mampu menyembuhkan nyawanya. Tetapi dalam keadaan kesempatan dia diberikan kesihatan sebelumnya Tidak tergerak hatinya untuk bersedekah Nabi SAW menyebutkan dalam sebuah hadis riwayat Al-Bukhari Yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah RA Nabi menyebutkan Afdalus sadaqah Antusaddaqa wa anta sahihin Sedekah yang paling utama ialah dalam keadaan kamu sihat Dan dalam keadaan adanya perasaan kedekut dalam hati kamu kerana kedekut itu pada asalnya menghalang seseorang untuk bersedekah. Tetapi ketika mana ada bisikan seumpama kedekut itu sedang menghasut dirinya, maka dia menyelisih kehendak kedekut itu lalu dia bersedekah. Dalam keadaan dia sihat, dalam keadaan adanya sifat kedekut dalam hatinya, dalam keadaan, keadaan dia kata Nabi ta'ammal al-ghina, dalam keadaan dia bercita-cita mengumpul kekayaan. Watak syal fakar dalam keadaan dia takut kepada kefakiran tetapi lantas tetap dia memilih untuk ber bersedekah itulah merupakan keadaan sedekah yang paling utama wala tumhil dan janganlah kamu kata nabi bertangguh-tangguh untuk bersedekah hatta idza hulqum qult sehinggalah nyawa itu berada di kerongkong kamu barulah kamu berkata li fulani kadza wa li fulani kadza harta yang kusedekahkan ini kepada si fulan Harta yang ku sedekah ini kepada si fulan. Wa qad kana ya li fulan kerana memang sememangnya sedekah itu pasti akan diberikan kepada golongan yang disebutkan. Maksudnya golongan yang ingin diberikan sedekah itu bagaimana sekalipun tetap akan menerima hak mereka. Dalam erti kata tuan-tuan anjuran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam agar bersedekah dalam keadaan sihat. Tidak menunggu ketika mana diuji dengan geringnya ketika sakit dan sebagainya. Kerana ketika itu manusia sangat terdesak Barulah kemudian ada keinginan untuk bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu golongan yang uh, dinafikan taubat mereka oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang yang terus menerus melakukan kesalahan sehinggalah pada detik kematian uh, ketika mana ajal telah pun hampir kepadanya, maka ketika itu taubat sudah pun ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seperti mana yang telah kita nyatakan pada sebelumnya tuan-tuan taubat ini Antara lima perkara yang utama yang menjadi syarat taubat itu perlulah ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala bukan kerana takutkan perkara selain daripada Allah Subhanahu wa taala ada orang yang bertaubat menyesali perbuatannya kerana takut diancam dengan hukuman oleh pemerintah takutkan dengan kehilangan dunia tetapi taubat yang sebenarnya ialah ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala yang kedua ialah taubat itu perlunya ada penyesalan dengan sesungguhnya pada perbuatan salah yang dilakukan. Ada orang yang mungkin bertaubat tetapi tidak menyesali perbuatan yang dilakukan. Maka tidak sahlah taubatnya itu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga taubat syarat yang ketiga ialah segera dia meninggalkan perbuatan yang salah itu. Setelah mana dia ikhlas, yang kedua dia sangat menyesali dengan sebenar-benarnya. Yang ketiga ialah dia segera meninggalkan perbuatan itu tanpa ada keinginan untuk berpatah semula melakukan perbuatan itu di masa akan datang. Dan syarat taubat yang keempat antaranya ialah selagi mana belum sampainya ajal kematian ataupun belum sampai ataupun belum terbitnya tanda-tanda kiamat yang besar. Maka ini masa yang Allah peruntukkan kepada setiap hamba ruang yang terbuka luas melainkan setelah mana hampirnya kematian seseorang dan juga ketika mana telah berlakunya tanda-tanda kiamat yang besar dan syarat taubat yang kelima ialah sekiranya berkaitan dengan hak manusia maka perlu dikembalikan akan hak tersebut ataupun kalau dicalarkan maruah dan juga penghormatan seseorang maka perlu untuk diminta halal meminta kemaafan daripadanya jadi inilah merupakan lima syarat taubat yang utama. Adapun mereka yang hampir pada kematian Barulah menyesali perbuatan itu Sedangkan dia tahu dirinya dengan kematian itu Hanya dipisahkan dengan beberapa saat Sedangkan tidak ada keinginannya untuk bertaubat pada sebelum itu Maka taubat orang sebegini Tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga tuan-tuan walan ladzina yamutuna wa hum kuffar mereka dinafikan taubat ialah mereka yang meninggal dunia mati dalam keadaan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala Walaupun tuan-tuan kita sebutkan taubat itu tertutup setelah mana seseorang itu hampir kepada kematian. Tetapi secara realitinya tuan-tuan kita tidak mengetahui bilakah seseorang itu dipisahkan dengan kematian dengan waktu yang sangat singkat. Kerana selagi mana seseorang itu bernafas perlunya untuk kita berdakwah kepadanya. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Abu Talib ayah saudara yang sangat dikasihi oleh baginda dalam keadaan Abu Talib Dalam keadaan Sakratul Maut Dalam keadaan Nazak Hampir kepada kematian Tetap Nabi SAW sehingga keadaan itu meminta Abu Talib mengucapkan dua kalimah syahadah. Kerana walaupun ketika itu Abu Talib dalam keadaan gering sakit. Dalam keadaan hampir kepada kematian. Tetap Nabi SAW bersungguh-sungguh berdakwah kepadanya. Kerana apa tuan-tuan? Kerana hakikat bilakah seorang itu hampir mati tidak diketahui oleh sesiapa pun tetapi kita menghukumkan secara zahir semata-mata yang penting selagi mana orang itu bernafas selagi itulah kita meminta dia bertaubat dan mengungkapkan kalimah tauhid seperti mana yang dilakukan oleh nabi di sisi abu talib yang hampir kepada kematian nabi meminta abu talib wahai ayah saudaraku katakanlah uh, kalimah syahadah kalimah yang aku boleh berhujah dengannya di hadapan allah subhanahu wa taala menjadikan engkau wahai ah saudara saudaraku tidak akan dicampakkan dalam neraka dan engkau ditempatkan dalam syurga. Nah, jadi menunjukkan perbuatan Nabi ini menunjukkan pentingnya untuk kita berdakwah dan meminta seseorang itu bertaubat walaupun hampir kepada kematiannya. Begitu juga dalam sebuah kisah yang masyhur diriwayatkan oleh Aliman Bukhari rahimahullah dalam kitab sahihnya menyebutkan peristiwa seorang pemuda di kalangan Yahudi hampir kepada kematian Maka Nabi SAW alaihi wasallam datang menziarahinya lalu meminta pemuda Yahudi itu untuk mengungkapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Maka pemuda itu kemudian memandang ayahnya untuk melihat reaksi ayahnya adakah patut dia melakukan apa-apa setelah mana diberikan permintaan oleh Nabi SAW. alaihi wasallam. Pemuda itu kemudian memalingkan wajah kepada ayahnya maka ayahnya menyatakan kepada pemuda Yahudi ini anaknya al Qasim taatlah kamu kepada Abu Al-Qasim iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam maka pemuda Yahudi itu mengungkapkan kalimah tauhid dua kalimah syahadah dia mengungkapkan kalimah itu lalu kemudian dia meninggal dunia lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan pujian kepada Allah alhamdulillahi anqadahu anqadhahu bi minan nar segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan pemuda ini denganku daripada neraka. kerana walaupun dia tidak sempat mengu melaksanakan amalan salih yang pelbagai, sekadar dia sempat mengucap dua kali syahadah, beberapa saat setelah itu meninggal dunia, maka taubatnya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Menunjukkan apa tuan-tuan, kita tidak tahu bilakah pintu taubat itu tertutup secara tepatnya. Pengetahuan itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Yang kita menghukumkan secara zahir semata-mata Ataupun selain daripada itu urusannya terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak seperti mana taubat yang diungkapkan oleh Firaun. Walaupun Firaun juga mengungkapkan kalimah persaksian kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi taubatnya tidak diterima oleh Allah. Bukan saja ketika mana dia diambang kematian dia sekadar mengucapkan men, uh, men, uh, aku telah beriman kepada Tuhan yang diimani oleh Bani Israel dia tidak mengungkapkan aku beriman kepada Allah sebenarnya hanya senya Firaun ketika ditimpa dengan ujian yang dahsyat di akhir kehidupannya dia menyatakan amantu billazi amanat bihi banu israel aku hanya beriman kepada Tuhan yang diimani oleh bani israel tidak dia mengungkapkan kalimah Allah Subhanahu wa taala maka berbeza dengan dua cerita maka berbeza dengan pemuda Yahudi tadi maka Firaun tidak diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala mereka yang tidak diterima taubat bahkan mati dalam keadaan musyrik Allah sebutkan pada ayat ke-18 ini disediakan pada mereka dan alim azab yang tidak terperi sakitnya yang tidak sekali-kali mampu ditanggung oleh mana-mana makhluk sekalipun wallahu taala a'la wa alam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ssalatu wassalam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا اللهم اجعلنا من التوابين وجعلنا من المتطهرين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته